Cara dapatkan sale setiap hari dekat Shopee. Macam mana caranya? Jom kita tengok. Sebelum kita start video ni, kepada anda yang belum lagi subscribe channel ni, boleh subscribe dulu sebab channel ni aku banyak share berkenaan dengan cara buat duit dengan cara yang aku rasa agak mudah lah. Okay? Dan kepada anda yang dah subscribe, terima kasih. Semoga anda dapat sesuatu lah daripada channel ni. Okay, baik, jom kita teruskan. Okay, yang pertama, macam mana kita nak dapatkan sale setiap hari? Kena pasti, okay, barang apa yang orang cari. Okay, maknanya kita kena tengok trend terkini lah. Contohnya sekarang ni kita trend berkenaan dengan keladi. Okay, pokok keladi. Macam baru ni aku ada jumpa satu grup kelab keladi Malaysia. Okay, ada 100,000. So aku join lah grup ni baru ni. Dia boleh dikatakan agak menarik sebenarnya. Dia sharing berkenaan dengan pokok keladi lah. Macam-macam jenis. So dekat Shopee kalau kita tengok, okay, kita cuba type pokok keladi. Kita tengok. So sebenarnya dekat Shopee ni dia ada banyak dia ada banyak pokok keladi yang agak menarik sebenarnya. Okey, contohnya yang ni harga dia murah je. Okey, so macam aku punya teknik ni senang je. Katakan keladi ni kan RM18. So aku akan print screen keladi ni. Lepas tu aku akan save. Alright, lepas tu ambil lah gambar ni ke. Dia nampak agak menarik sikit kan, keladi 2. So langkah seterusnya, korang masuk dekat group ni tadi. Lepas tu cuba post gambar ni. Okay, cara dia kalau kita nak buat posting, kita jangan menjual. Kita lebih kepada sharing, ataupun kita boleh buat satu pertanyaan soalan. Contohnya kita macam orang baru dalam group ni. Lepas tu kita cubalah tanya, Assalamualaikum, nak tanya keladi ni okey ke tak kan. Jumpa dekat sini. Lepas tu kita letak kita punya link affiliate tu. So buat anda yang belum lagi register, boleh tengok video yang sebelum ni dah. Aku dah tunjuk cara nak register dekat Involve Asia ni. Sebenarnya dekat Shopee punya affiliate ni dia ada 2 jenis. Untuk yang video baru ni aku just tunjuk dekat Involve Asia je. Untuk Shopee yang betul tu aku tak tunjuk lagi sebab dia punya syarat dia agak ketat lah. Sebab dia nak 1000 subscriber kot. Untuk YouTube banyak subscriber lah, dia nak ramai. Jadi agak susah sikit lah. Jadi aku cuma cadangkan untuk buat yang ni dululah, Involve Asia. Dekat Involve Asia ni dia agak okey sebab kita boleh buat dekat banyak platform. Itu lebih dia. So kita copy dulu link ni. Lepas tu kita generate affiliate link. Okay, paste. Ambil Shopee, generate. Okay, yang ni link kita. Okay, copy. Salam otai-otai keladi semua. Yang ni okey ke? Jumpa dekat sini. Right, so letak kita punya link. Biasanya aku letak macam 3 gini ya. Okay. So ni aku tak apa lah, aku tunjuk contoh je. Contoh ayat gini je. Ataupun okey ke harga ni. So maknanya dalam group ni ada 100,000 lebih member. So maknanya kalau kita post, biasanya memang akan ada lah orang yang komen dekat sini. Jadi aku rasa potensi untuk dapat sale tu memang agak tinggi. Okay, tu keladi. Benda ni boleh di-apply dekat produk lain lah. Kita cuba cari grup peminat lah orang kata. Okay, peminat contohnya kelab jagung Malaysia ke apa. Ni komuniti jagung. Komuniti jagung ni pun kita boleh guna teknik yang sama lah. So macam tadi, macam aku kata tadi, teknik kita nak posting tu, yang tu penting. Kita kalau boleh jangan tunjuk yang kita nak menjual, guna link kita tu. Kalau boleh kita lebih kepada kita punya sharing, pertanyaan, tips, benda-benda gitu. Contohnya kalau kita ada ilmu dalam bab berkebun ni, kita bolehlah tulis 5 tips macam mana kita nak bagi pokok kita tu cepat membesar. Tips pertama, kita kena beli tanah baja. Okay, lepas tu
bawah daripada tips tu kita letak lah link affiliate kita. Yang kedua, kita kena beli apa? Kena beli baju yang gini-gini ke. Tengoklah Kang. Yang ketiga, kita kena beli bekas dia. So setiap tips tu kita boleh letak link kita punya affiliate tu. Dekat Shopee kan macam-macam ada. Cari je. Jadi mungkin orang kata Aku tak pandai lah nak menulis tip ni semua. Aku bukan pandai menulis tu. jangan bimbang, Google je tip tu. Okay, Google kan ada kalau kita tengok dekat sini pun boleh diguna pakai juga sebenarnya. Tips penjagaan rambut contohnya. Ni antara benda yang ramai orang cari. So kalau kita tengok tip penjagaan rambut, kadang-kadang kita tengok, kita baca dulu, lepas tu kita buat lah point kita balik kan. So kalau kita nak copy paste terus pun boleh, tapi kita kena bagilah kredit sikit dekat penulisan asal dia tu. Okay, kalau ni tip penjagaan rambut, jadi kita carilah produk berkenaan dengan rambut. So banyak ada produk. Kita tengok mana yang banyak sold ni. Kalau kita tengok review dia okey, kita boleh lah kita promote produk ni. Mudah je teknik dia. Yang pertama, kita kena tahulah produk apa yang kita nak jual. Tapi bagi aku kena cari group-group dululah. Macam group Waisuku Malaysia. Kalau boleh cari group yang banyak members lah. Macam group Keladi tadi. Kalau macam ni Waisuku. Dalam ni pun kita boleh jual spare part. Dekat Shopee banyak je Waisuku. Kita tengok apa yang keluar. Nampak? Cover set macam-macam ada. Ni cover kunci. Banyak benda yang kita boleh buat. Kalau boleh sekurang-kurangnya cari, yang pertama cari dulu 10 grup niche yang berbeza. Macam tadi pokok keladi. Yang kedua, kita cari grup motor. Yang ketiga, carilah grup memasak ke. Cuba cari 10 grup. Lepas tu sehari post 2 kali sehari mungkin okey, pagi sekali, petang sekali. Mungkin okey. Dalam 10 tu maknanya niche yang berbeza lah. Okay, sebenarnya banyak benda kita boleh jual. Grup kucing pun ada. Kucing Malaysia. Kucing Malaysia ni pun okey. Dia ada 100,000 lebih. So untuk pencinta kucing ni, dia kadang-kadang dia orang ni tak berkira sebenarnya. Kalau dia nampak benda tu melibatkan kucing dia orang, memang dia akan beli lah. Kalau kita type kucing, apa yang keluar? Sangka kucing. Kalau macam sangka kucing ke barang-barang kucing, kita boleh guna teknik yang sama macam pokok keladi tadi. Sama ada kita nak tulis tip berkenaan kucing ataupun kita nak buat macam tanya ayat tu, okey ke harga ni kan. Dalam 100,000 tu mungkin akan ada orang yang akan beli biasanya, insyaAllah. Kalau kita nak post dekat kita punya Facebook profile sendiri, mungkin benda tu agak susah sebenarnya. Sebab kita punya friend list tu bukan kita punya target audience. So memang agak susah lah. Kalau kita post pun kadang-kadang kurang lah. Bagi aku kurang. Sebab tak kena dengan niche produk tu. Okay, bukan kita punya target audience. Kecuali memang kita punya friend list tu datang daripada memang kita punya group motor ke. Mungkin okey lah. Kita nak promote, kita nak bercerita tentang spare part motor, benda semua tu lah. Okay. So kalau kita nak kumpul friend list berkenaan dengan niche kita pun okey juga. Contohnya dekat grup kucing ni, kita memang nak fokus jual produk kucing. Jadi kita buat satu Facebook profile kita masuk grup kucing ni. Lepas tu kita add setiap orang yang komen dekat sini semua kan, yang aktif komen, yang share, kita add semua orang ni. Jadi kita punya friend list kita. Umpama kita bina kita punya kolam kita lah. Okay. So benda tu lagi mudah. Mana kata kalau kita ada 5,000 friend pada grup kucing ni saja, okay, katakan sehari kita post dalam grup contohnya satu post je dalam grup, dan satu post lagi dekat kita punya profile sendiri. Okay, maknanya nampak tak dekat situ kita punya target audience memang peminat kucing. Jadi peratus untuk orang komen, untuk orang share, untuk orang beli tu memang tinggi lah. Okay. So aku rasa tu je sedikit tentang macam mana nak buat sale setiap hari. Benda tu memang aku buat sebenarnya. Memang aku buat benda tu. Jadi boleh dikatakan sale tu memang alhamdulillah memang ada lah setiap hari. Okay, kita tengok dekat sini. Kalau ni memang Shopee yang betul lah. Aku buat dekat platform Shopee yang betul tadi, Involve Asia. So yang ni aku masih bereksperimen lagi macam mana. Tapi konsep dia sama je, cuma platform je beza. Okay, macam ni kita tengok mana nak tengok. Tak tahulah nak tengok ke ni. Tapi inilah antara sale yang berjaya dibuat. Okay. Ni maknanya boleh tengok lah sini. Okay.
Ada orang order RM29, dia beli benda apa pun tak tahu ni. Sebab aku dah habis explore, tak tahu boleh tak tengok produk apa yang terjual. Okay, yang ni RM66 ni apa? Aku rasa keladi lah aku rasa. Yang ni 42 keladi. Lepas tu aku ada jual apa yang bercakap tu, tikus bercakap tu. Sebenarnya banyak dekat Shopee ni, banyak benda yang boleh kita explore. Jadi aku rasa sampai di situ saja untuk video kali ini. InsyaAllah sama-sama kita mencuba dan dapatkan sale setiap hari. Okay, jadi sehingga bertemu lagi dalam video yang seterusnya. Jangan lupa subscribe. Selamat mencuba. Assalamualaikum.